Belum, tak puas lah pakai mode full power ni. Terbaik, sumpah memang terbaik gila. Syok gila, aku tak tipu korang weh. Power dia memang power lah. On board saja kita boleh tukar geng, memang terbaik gila lah. Okay, alright. Kita nak tukar mod Z900 2023 ni. Kita nak tukar on board saja. Macam mana cara dia? Ni aku nak tunjukkan untuk korang macam mana cara nak tukar mod Z900 2023 bila kita on board. Jadi bila kita on board, kau kena lepaskan throttle dan ini dekat road. Kalau kita tekan ke bawah dan 3 second dia akan pergi mode rain. Nampak tak? Sekarang mode rain. Jadi kalau mode rain ni dia punya throttle respon tu kurang lah, nampak? Ada kurang sikit lah throttle respon. Tapi dia still pergi lah kan. Cuma dia kurangkan power tu. Power dia pergi ke low dengan dia punya traction control lah level 3. Jadi kita nak tukar semula kepada mode rider. Jom kita akan tekan ke bawah ni. Lepas minyak tekan ke bawah. So ini mode rider lah. Tadi aku set power, kita pergi ke F. F tu maknanya full. Dan traction control, kawas sisi traction control aku off. So ada yang dia kata off kat sini. Jom kita nak try power dia macam mana. Bismillahirrahmanirrahim. Itu dia basit. Hey! Dia of course lah, dia lagi power lah. Tapi traction control ni tak ada. Maknanya kau kena berhati-hati lah bila pakai rider punya mode traction control kau off lah kan. Tanpa drop gear, gear 6 pun kau tekan dia boleh pergi. Dia boleh kejar depan, tak ada masalah. So sekarang ni aku nak pergi ke mode yang seterusnya. Ataupun mode road tadi ya. Silap, tersyasyul. Belum, tak puas lah pakai mode full power ni. Oh. Memang power gila, teruk punya. Mode full power babe, mode full power terbaik, memang teruk punya terbaik yang kau cakap korang. Korang kena try. Kalau kau adalah owner Z900, kau kena try babe, benda ni babe. Terbaik, sumpah memang terbaik gila. Woo! Aku tak tahu dia nak pergi mana ni. Aduh, bahaya betul lah. Mantap, alter mantapnya. Terbaik. Rider mode full power, traction control kasih off, memang terbaik geng. Korang owner Z900, korang kena cuba ni. Memang terbaik ya. Oh, puas gila. Dah cukup, jom kita nak tukar mode lain pula. Aku masukkan aku punya ni dulu. Jadi alhamdulillah. Syok gila, aku tak tipu korang weh. Power dia memang power lah. Sebab kita dapat full power daripada engine Z900 ni dengan traction control yang off. On board saja kita boleh tukar geng. Memang terbaik gila lah. Terbaik, sangat-sangat terbaik. Dah, kita lepas minyak, kita nak pergi ke mode seterusnya. Mode road balik, tekan atas, dia pergi rain. Tekan lagi sekali, 3 second dia pergi road. Jadi mode road sekarang ni kita. Okay, ada jam sikit. Tadi kita dah mode road sebenarnya, awal-awal bawa tadi.
Jadi kita nak pergi ke mood seterusnya, mood spot. Mood spot ni mood ni nombor satu lah sebenarnya. Lepas minyak, tekan atas heru 3 saat, dia tukar spot. Alright, kita dalam mood spot. Semasa acceleration pergi, tapi tak sehebat mood rider tadi, tapi masih pergi. Sebab traction control dekat mood spot ni adalah nombor satu. Tadi dekat rider punya mood aku off. Okey, lagi terbaik. Memang dia tak kawal tayar belakang untuk slide lah. Ni memang kau mood rider tadi, memang kau 100% kawal sendiri motor tanpa pertolongan traction control dan sebagainya. Kalau kita ikut lane kanan sana tu, kereta belah kanan tu pun bukannya betul sangat. Jadi dia kadang-kadang dia tukar-tukar lane ke kanan lah, ke kiri lah, ke kiri lah, ke kanan lah. Jadi bukan kita tak nak ikut sana sebab kita laju kan, tidak. Sebab kita takut dia orang ni main tukar-tukar lane. Jadi kita standby untuk lane lah belah kiri je lah. Tapi kita kena berhati-hati, nampak. Kalau kita dah dekat lane yang belah kiri ni, kita kena standby lah. Di mana lane belah kiri ni lane emergency, memang bukan lane motor. Tapi kita kena tengok lah. Sebab kebiasaannya kapcai semua memang akan lalu dekat lane emergency ni. Cuma kalau ada kereta macam tadi tu emergency, kita elak je lah. Cuma jangan laju sangat. Kadang kita daripada biasa kalau big bike semua kan, daripada kanan tu pergi kiri, laju je. Tiba-tiba kalau ada kereta yang rosak tadi tu, dia mungkin akan langgar lah. Itu bahaya. Jadi bila kita dekat, kita jalan dekat lane emergency ni, kita kena bawa relax-relax je. Bahaya ni kat sini. Ada kereta, nampak macam depan tu ada kereta apa, rosak ke kan. At least kita aware lah dan kita boleh elak lah. Alright, aku rasa itu saja untuk video kali ni. Kita nak bagi apa nama, aku nak ajar korang, aku nak tunjuk je lah macam mana cara. Alamak, ada accident lah pula. Macam mana cara kita tukar mood bila kita on board. Itu saja. Alright, jumpa next video. Aku Syazwan Izzat. Like dan subscribe lah betul. Cun gang.